Salam sejahtera, anda bersama saya Salvino Saribun untuk berita Borneo Today TV malam ini. Dua kes kematian dan 410 kes positif baru COVID-19 dilaporkan di Sabah hari ini. Dua kes kematian, 410 kes positif baru dan satu kluster baru COVID-19, kluster lintas di Kota Kinabalu, dilaporkan di Sabah hari ini. Kluster lintas mencatatkan 6 kes hasil saringan di tempat kerja. Sabah mencatatkan penurunan 55.8% jumlah kes baru hari ini bersamaan 517 kes berbanding 927 kes yang dilaporkan semalam. Sukacita dimaklumkan pada hari ini, negeri Sabah mencatatkan penurunan jumlah kes baru sebanyak 517 kes, iaitu 55.8%. Iaitu daripada 927 kes semalam kepada 410 kes pada hari ini. Walaupun terdapat penurunan jumlah kes pada hari ini, Kementerian Kesihatan masih terus giat menjalankan aktiviti saringan dan pengesanan kes secara aktif di seluruh negeri Sabah. Ini kerana masih terdapat sebanyak 44 kluster yang aktif di Sabah dan peningkatan kes harian tempatan masih boleh berlaku. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, dua kes kematian itu dilaporkan di Hospital Tawau, membabitkan lelaki berusia 82 tahun dengan sejarah penyakit kronik dan wanita rakyat asing berusia 53 tahun. Katanya, masalah utama dihadapi petugas barisan hadapan di Sabah adalah aspek logistik. Sukarelawan dari Pertubuhan Bukan Kerajaan, NGO juga, perlu diberi latihan perlindungan diri dari dijangkiti virus COVID-19. The biggest challenge in Sabah is basically logistic. So now I think our Jabatan Kesihatan Negeri Sabah is also overwhelmed. But more importantly, they have set up at the state level for coordination. So which mean we are looking into the transport, we are looking into the MKN as well. We're working as a team, not on just like Ministry of Health, with inter-ministry collaboration. So we need to use the whole holistic government approach as well as the society approach. And we do have NGOs and all that come in, but some NGOs are doing on their own. So there will be a duplication, and also we are worried just now, for example, they go down, they put on PPE, they forgot to put on the glove, all the infection control, etc. So we need to train the NGOs as well, and then avoid duplication and protect them so that we can actually work together. So the coordination is important between the Pengarah Kesihatan Sabah, Datuk Dr. Christina Rundi memaklumkan, dalam masa seminggu, Kota Kinabalu mencatatkan kes COVID-19 tertinggi di seluruh negeri mengatasi kes di Pantai Timur Sabah. Sehingga semalam, bilangan kumulatif kes COVID-19 di Kota Kinabalu berjumlah 3,992 kes dengan 3,399 kes aktif yang sedang dirawat di hospital. Labuan mencatatkan 76 kes positif baru hari ini dengan satu kluster baru, kluster Limbungan, yang merekodkan 20 kes positif. Sementara itu, Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata masih ramai tidak mematuhi prosedur operasi standard SOP asas, iaitu tidak memakai pelitup muka di tempat awam dan penjarakan fizikal. Saya sentiasa mengatakan bahawa ini adalah SOP asas yang sepatutnya dipatuhi oleh setiap individu, kerana tujuan dia adalah untuk melindungi diri kita sendiri. Jadi sebab itulah saya amat mengharapkan SOP asas seperti ini sepatutnya menjadi budaya baru di dalam kehidupan kita bagi melindungi diri kita. Mengenai pilihan raya kecil Parlimen Batu Sapi, beliau berkata Suruhanjaya Pilihan Raya SPR akan diminta untuk melaksanakan SOP lebih ketat kerana proses demokrasi itu perlu dijalankan seperti mana termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan. Jadi kalau di PRK Batu Sapi,
SPR telah pun menetapkan, maka tidak ada kuasa bagi kerajaan untuk menahan ataupun menangguhkan pelan raya yang telah pun ditetapkan. Jadi pelan raya Batu Sapi wajib dilaksanakan apabila diumumkan oleh SPR tentang kekosongan kerusi di situ, maka tidak ada pilihan, pelan raya tetap dijalankan. Walau mana pun kita faham ketakutan rakyat di Batu Sapi. Saya dipahamkan rakyat di situ cemas, takut nak keluar mengundi nanti pun saya takut berapa ramai, berapa persen yang nak keluar mengundi, kita pun tak tahu. Saya dipahamkan petugas-petugas pilihan raya pun tak berani nak bertugas waktu pilihan raya. Jadi kita akan memanggil pihak SPR, saya percaya hari besok atau lusa akan membentangkan SOP yang ketat untuk pilihan raya, untuk apa nama ni, SOP yang lebih ketat bagi menjamin kesihatan penduduk-penduduk di Batu Sapi daripada untuk keluar mengundi. Dan kita tidak boleh menahan sesiapa keluar mengundi kerana Perlembagaan Persekutuan juga memberikan hak kepada setiap rakyat untuk keluar mengundi. Kita ikuti laporan harian situasi COVID-19 di Sabah oleh Kerajaan Negeri. Kota Marudu menjadi daerah ke-18 dikategorikan zon merah di Sabah. Ekoran peningkatan 10 kes positif baru di daerah itu hari ini. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima Masdi Manjun berkata, Kota Kinabalu mencatat bilangan kes tertinggi di Sabah hari ini dengan 85 kes, diikuti Tawau dengan 84 kes. 7 kes positif direkodkan di kluster penjara Kepayan. Jumlah kumulatif kes positif di kluster itu kini sebanyak 1,566 kes. 1,955 daripada 2,686 banduan telah menjalani ujian saringan COVID-19. Sehingga hari ini, 93,793 bakul makanan telah diagihkan kepada golongan sasaran. Katanya, jumlah kumulatif kes COVID-19 di Sabah setakat ini adalah 13,155 kes dengan 5,615 pesakit telah sembuh. Manakala 7,433 pesakit sedang menerima rawatan di hospital di seluruh Sabah. Majlis Angkat Sumpah ADUN Sabah berlangsung siang tadi. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor mengetuai 4 ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Sabah termasuk 2 ADUN dilantik mengangkat sumpah di DUN Sabah pagi tadi. Ini adalah acara rasmi pertama yang dihadiri Haji Ji selepas selesai menjalani rawatan COVID-19 di Hospital Queen Elizabeth, Kota Kinabalu 18 Oktober lalu. Haji Ji mengangkat sumpah sebagai ADUN Sulaman di hadapan Speaker DUN, Datuk Kazim M. Yahya. Turut hadir mengangkat sumpah adalah ADUN Sulabayan, Datuk Jaujan Sambakong, serta 2 ADUN dilantik, iaitu Datuk Seri Panglima Yong Tek Lee dan Datuk Amisah Yassin. Majlis angkat sumpah itu turut dihadiri Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Seri Panglima Safar Untong dan Setiausaha DUN Sabah Syafarudin Halidi. Penduduk terjejas di kawasan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan. PKPD terus dibantu. Penduduk terjejas di kawasan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD terus dibantu dengan sumbangan daripada Pertubuhan Bukan Kerajaan NGO. Pagi tadi, sebanyak 300 pek makanan diagihkan kepada penduduk Kampung Bangau-Bangau dan Kampung Halo. Bantuan itu diperoleh melalui sumbangan makanan daripada Jeti Pelancong Sempurna Hartawan Stabil Sdn Bhd Persatuan Cina Muslim Malaysia Cawangan Tawau dengan kerjasama Kawasan Keselamatan Khas Pantai Timur Sabah, ESKOM. Selain itu, Persatuan Cina Muslim turut menyumbang 160 kotak pelitup muka, minuman bertenaga dan air mineral kepada petugas barisan hadapan ESKOM dan agensi keselamatan lain. Majlis penyampaian sumbangan bantuan itu diadakan di Jeti Pelancongan Sempurna. Majlis disempurnakan oleh Ketua Staf Operasi Udara Brigadier General Ayub Khan Muhammad Khan bersama Komander OCP Timur Assistant Commissioner Muhammad Pajeri Ali.
Dua maut, manakala 185 anak kapal diselamatkan dalam insiden di perairan Miri awal pagi tadi. Dua anak kapal disahkan meninggal dunia, manakala 185 yang lain berjaya diselamatkan dalam insiden kapal Dayang Topaz yang terlanggar platform minyak di perairan Miri awal pagi tadi. Berdasarkan maklumat awal, insiden berlaku dalam keadaan cuaca buruk yang menyebabkan kabel sauh kapal Dayang Topaz terputus, mengakibatkan kapal tersebut tidak dapat dikawal dan melanggar platform minyak Barambi. Jabatan Laut memaklumkan kemalangan marin itu berlaku kira-kira 7.7 batu nautika atau 14.3 km dari Kuala Baram, Miri. Pusat Koordinasi Menyelamat Maritim Putrajaya memaklumkan mangsa yang terlibat merangkumi 185 kru warga negara Malaysia dan 2 kru warga negara Indonesia, yaitu kapten kapal dan chief officer berusia antara 21 hingga 63 tahun. Kapal MV Dayang Topaz, yaitu kapal jenis Accommodation Work Barge milik DESB Marine Services Sdn Bhd, disewa oleh Petronas Carigali. Dayang Topaz dilaporkan mengalami kerosakan akibat insiden itu dan akan diiring balik ke Pelabuhan Miri. Kru kapal MV Dayang Topaz telah menghantar isyarat kecemasan ke kapal Saputra Constructor yang memulakan gerakan bantuan awal. Gerakan mencari dan menyelamat dilancarkan oleh Maritim Malaysia dengan bantuan kapal-kapal di bawah seliaan Petronas Carigali Sarawak Operation. Sekian berita Borneo TV malam ini. Saya Salvinus Saribon.